Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita kembali ke dalam Din Equal Project di dalam berita sukan. Dah kurus pun tak boleh menang juga ke? MB Kedah. Sebelum ini kecoh di media sosial isu campur tangan pemilik Johor Darul Ta'zim, Tunku Ismail Sultan Ibrahim, mengenai isu tunggakan gaji yang membabitkan pasukan Kedah Darul Aman FC, dan difahamkan isu tunggakan gaji pemain skuad Kelang Merah dipercayai tersangkut selama 2 bulan. Susulan daripada itu, Presiden Persatuan Bola Sepak Kedah KFA, Datuk Seri Muhammad Sanusi Muhammad Noor tampil memberikan maklum balas menerusi akaun Facebooknya. Sebelum ini, Tunku Ismail dipercayai menggelar Sanusi sebagai kepala pistol dan sempat bertanyakan bilakah pemain KDA FC akan berlawan dengan pasukan JDT. Susulan daripada itu, Sanusi tampil mempertahankan pihaknya yang dipercayai baru sahaja menyelesaikan tunggakan pemain Kedah yang sangkut selama 2 bulan. Ujarnya, Lani bulan 11 dah. Bulan 1 sampai bulan 10 kena lawan JDT tiap-tiap bulan ke? Apa punya peluru kapok tala ikut suka dia. Isu ini tidak berakhir apabila Tunku Ismail dilihat mengucapkan terima kasih atas keprihatinan Menteri Besar Kedah dan beliau sempat menawarkan diri untuk menjadi pelatih kesihatan. Susulan tawaran tersebut, Sanusi sekali lagi membalas respon Tunku Ismail dan menjelaskan beliau lahir terlebih dahulu sebelum Tunku Ismail dilahirkan. Terbaru, Sanusi sekali lagi dikatakan memerli Tunku Ismail susulan perlawanan skor akhir Piala Malaysia semalam antara KDA FC dan JDT yang berakhir dengan seri 0-0. Namun ketika artikel ini sedang ditulis, tidak maklum balas terkini oleh pemilik pasukan Johor Darul Ta'zim. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Majulah sukan untuk negara.